TV KPM. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran jazilan li jami'il musyahidin wa syukran aidan li ida'atil didik TV. Kaifa halukum jami'an? Ahlan wa sahlan min jadid ila bernamish Tariq Ilan Najah. Alright, hari ini kita dalam subjek manahij Al-Ulum Al-Islami. Korang mesti nak tahu kan siapa guru yang akan mengajar kita pada hari ini. So, korang semua, jom kita saksikan profil guru tersebut. Hari ini bersama dengan kita di studio Ustaz Zulhairi. Kaifa haluka Ustaz? Ana bil khair, alhamdulillah. Ustaz min ayul madrasah Ustaz? Ana min SMI Al-Hasanah. Masya-Allah. Di Rompin. Oh, ba'id jiddan. Ba'id masya-Allah. Munzu minbar. Oh, masya-Allah. Okey Ustaz. Saya saja je nak test bahasa Arab sikit Ustaz sebab saya ini baru belajar sebenarnya. dan hari ini kita nak belajar satu subjek al-manahij al-ulum al-islami, betul Ustaz? Ya, betul. Alright. Jadi Ustaz, mungkin ada di kalangan kawan-kawan kita yang tak tahu lagi subjek ini sebenarnya belajar pasal apa. Mungkin Ustaz boleh cerita sikit Ustaz tentang subjek ini. Silakan. Okey. Subjek manahij ini iaitu gabungan dua ilmu, iaitu ilmu mantik dan ilmu usul fiqh. Ilmu mantik berkaitan dengan ilmu akal, manakala dengan ilmu usul fiqh kita dapat mengetahui kaedah-kaedah ulama mengeluarkan hukum. Itu secara ringkasnya dan secara umumnya. Wow, korang mesti nak tahu dengan lebih terperinci tentang subjek ini. Tak apa, relax. Ustaz ada bersama dengan kita 1 jam 30 minit Ustaz kan? Dan ya, kita akan tahu lebih lanjut tentang subjek kita pada hari ini. Tapi Ustaz, jadi kalau Ustaz pakai mask sampai ke akhiran sangat nanti orang tak nampak muka Ustaz handsome ni. Alright, Ustaz. Boleh kita ke sana Ustaz untuk kita nak tepati SOP sebelum kita mulakan kelas hari ini. Okey, silakan Ustaz. Dan korang semua, kalau korang pergi kelas, jangan lupa bawa hand sanitizer untuk kita nak bersihkan tangan kita. Okey, silakan Ustaz. Okey. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, selain daripada itu, korang kena ingat pakai sentiasa face mask. Jaga penjarakan fizikal Ustaz. Ya, cukup sekitar. Cukup sekitar. Alright. Dan bila cakap tu jangan cakap dekat-dekat. Nanti tersembur pula air liur tu kan. Baik Ustaz, kita pun dah cuci tangan. Okay. Sekarang ni kita boleh buka face mask kita. Jangan kita buang merata-rata pula. Kita masukkan dalam bekas yang kita bawa. Supaya apa? Supaya face mask kita ni tidaklah terkena jangkitan kuman dan sebagainya. Alright Ustaz. Tapi dalam masa yang sama kita jaga jarak kita Ustaz ya. Masih jauh. Baru nampak muka Ustaz yang berseri-seri pada hari ini. Sebab subjek kita pun menarik hari ini, iaitu subjek berkaitan dengan al-manahij al-ulum al-islami. Manahij al-ulum al-islami. Baik Ustaz. Okey. Inilah yang kita sebutkan sebelum kita belajar ni. Korang semua jangan lupa untuk kita baca doa juga. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Baik Ustaz, tadi Ustaz ceritakan tentang sedikit sebanyak tentang subjek manahij al-ulum al-islami berkaitan dengan mantik dan usul fiqh. Baik, kita nak tanya pula para pelajar, apa pandangan mereka tentang topik kita pada hari ini? Boleh Ustaz? Okey, boleh. Alright, jom kita saksikan. TV KPM. Pada awalnya, mata pelajaran ini amat sukar bagi saya. Antara bahagian yang susah bertajuk tanakut. Alhamdulillah, dengan bantuan Ustaz, saya telah menguasai bahagian tanakut ini dengan baiknya. Antara subjek kegemaran saya ialah subjek manahij kerana subjek ini merupakan subjek yang berkaitan dengan aktiviti kehidupan seharian saya. Saya menyukai subjek manahij kerana apabila saya mempelajari subjek ini, saya dapat mengetahui cara-cara ulama mengistimbatkan hukum dalam bidang usul fiqh. Didik TV
KPM. Alright, Road to Success SPM. Ishrin, hari ini kita dalam topik Manhaj Al-Ulum Al-Islami. Kawan kita pun ada sebut tadi tentang bagaimana mereka mudah untuk mengetahui tentang pandangan-pandangan para ulama dan sebagainya. Jadi Ustaz, kita nak belajarlah daripada Ustaz bagaimana untuk kita memahami subjek ini, dan kita ada bersama dengan kawan-kawan kita daripada pelajar-pelajar sekolah. Tapi sebelum kita nak perkenalkan mereka Ustaz, kita berehat dulu boleh Ustaz? Okay. Alright, kita kembali selepas ini. Road to Success SPM Ishri. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Alright, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum menjadi ila bernamis torik ila najah SPM Ishrin. Kaifahalukum jami'an. Apa khabar korang semua? Mudah-mudahan semuanya dalam payungan rahmat Allah SWT. Sebab apa? Hari ini topik kita menarik berkaitan dengan Manhaj Al-Ulum Al-Islami. Kita bersama dengan Al-Fadil Ustaz Zul Khairil bin Zakaria, jauh daripada Pahang saya. Ya, betul. Alright. Dan pelajar-pelajar kita ni pun kita bawakan anda daripada jauh juga ni. Daripada Rompin juga ni, anak murid Ustaz kan? Ya, anak murid. Alright, saya. Alright, kita nak perkenalkan pelajar-pelajar kita pada hari ini. Jom kita saksikan. Assalamualaikum semua. Nak dengar suara sikit? Waalaikumsalam. Alright. Tersenyum je. Hanif Fahmi, Anis Sakinah, Daniel Denny, Muhammad, apa ni? Atap. Dan seterusnya Nur Hidayah, Muhammad Faizal Fauzi. Ustaz ni, diorang ni pelajar cemerlang semua Ustaz ya? Ya, insyaAllah. Oh, insyaAllah. Kalau tengok gaya pelajar ni, pelajar cemerlang. Baik Ustaz, kita nak belajar tentang subjek Manhaj Al-Ulum Al-Islami. Korang ni dah bersedia kena dapat straight A ni? Ya. Macam tak confident je Ustaz ni. Alright. Mungkin kelas kita pada hari ini akan memberi satu suntikan yang cukup-cukup membara pada jiwa mereka ini untuk mereka dapat straight A dalam subjek ini. Tanpa menengahkan masa lagi Ustaz, mungkin kita boleh start kelas kita? Okey. Dipersilakan Ustaz. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Sinar penonton di sekolah dan juga murid-murid yang sedang menonton bagi subjek Manhaj Al-Ulum Al-Islamiyah. Masya-Allah. Baik. Kita mulakan dengan secara ringkas tentang format Manhaj Al-Ulum Al-Islamiyah. Manhaj Al-Ulum Al-Islamiyah mengandungi dua bahagian, iaitu bahagian A, bahagian B. Bahagian A terdapat 20 soalan berjumlah 20 markah, manakala bahagian B 4 soalan markahnya berjumlah 80 markah. Jadi campur bahagian A dan bahagian B keseluruhannya 100%. Tempoh yang diberikan untuk menjawab Manhaj Al-Ulum Al-Islamiyah selama 2 jam 15 minit mencakupi tingkatan 4 dan tingkatan 5. Ya. Baik, kita pergi kepada bahagian A dulu. Ya. Bahagian A mengandungi 20 soalan. Okey, kita mulakan dengan soalan pertama. InsyaAllah saya akan bertanya tentang Hanif Fahmi. Hanif Fahmi. Okey, Hanif tengok Fahmi. Dia paling ceria lah Ustaz ini. Okay. Saya harap penonton di rumah juga bersedia dengan soalan pertama. Wow. InsyaAllah. Okey, saya bacakan soalan. Imla al-faragat al-atiyah bil ijabati sahihah ma bainal qawsaini. Okey, soalan pertama. Tempat kosong. Ya. Al-istighal bi'ilmi al-mantiq wa huwa qawlu hujjatul Islam al-Imam al-Ghazali. Hanif Fahmi. Fahmi. Ayul ijabah Hanif Fahmi. Tafadhal. Saya Ustaz. Assalamualaikum. Silakan. Apa jawapan untuk soalan yang pertama? Nampak macam macam tak susah sangat Ustaz kan? Okey, silakan. Okey Hanif Fahmi, apa jawapannya? Jawapan dia istihbab. Ya, betul. Jawapannya adalah istihbab. Dahsyat Fahmi ni ya. Okey, yang kedua. Kita pergi soalan kedua. Okay. Ad-dilalah naw'an huma ad-dilalah lafziyah. Ad-dilalah terbahagi kepada dua jenis. Yang pertama iaitu ad-dilalah lafziyah tempat kosong. Okey, kepada Anis Sakinah. Anis Sakinah. Ya. Okey, jawab. Okey, adalah naw'an mudalalah lafziyah wa ghairu lafziyah. Okey, betul. Jawapannya adalah dilalah ghair lafziyah. Masya-Allah. Mumtaz.
Hebat. Soalan ketiga. Yanqasimu al-lafzu al-mufrad al-ismu wa tempat kosong wa adat. Kita pergi kepada Muhammad At-Tabrani. Ah, Tabrani. Mana? Okey, silakan. Ya, saya. Confident je kan nak jawab. Yanqasimu al-lafaz mufrad isim wal kalimat wal adat. Okey, betul. Ahsanta. Masya-Allah. Hai, semua betul Ustaz, bila nak salah ni? Alright. Okey, seterusnya soalan yang keempat. Tempat kosong binisbati lil himar wa nahikun. Apakah jawapannya Hidayah? Okey, Hidayah buka mic dulu Hidayah. Buka mic. Alright. Al-basal binisbati lil himar wa nahikun. Okey, ahsanti. Jawapannya adalah al-fasl. Ahsanti. Harap penonton di rumah juga dapat menjawab soalan ni Ustaz, kan? Sebagai ulang kaji. Betul. Apa yang telah dipelajari dalam tempoh setahun lebih. Okey. Soalan kelima. At-ta'rif bi tempat kosong alil insan wa jismu hayyun natiqun. Baik. Faizal. At-ta'rif bilhadun nakis lil insan huwa jinsin ayunati. Okey, ahsanta. Dahsyat. Jawapan sahiha. Seterusnya, kita pergi soalan seterusnya. Uktub kalimah as-sahih lil bayanat as-sahiha wal kalimatul khata lil bayanat al-khati'a mimma yati. Jadi soalan ini dia minta anda tuliskan betul bagi pernyataan yang betul dan salah bagi pernyataan yang salah. Penting di sini, sidang penonton di rumah juga, anda perlu faham soalan. Walaupun dia nampak mudah, tetapi jika kita tak faham soalan, akan menyebabkan kita kehilangan markah di situ. Dua jawapan tu saya, sahih ataupun khata. Dia pilih dia yang mana, sahih ataupun khata. Okey, baik. Yang keenam, al-muqaddam fil qadiyyah syartiyah huwa tartibu al-akhir wa in dhukira awwalan. Baik, kita pergi kepada Daniel. Kita minta Daniel menjawab soalan yang keenam. Ya, Ustaz. Okey, jawapannya apa Daniel? Al-ijabah ya khata. Okey, ahsanta. Insya-Allah. Kenapa khata? Daniel, boleh cerita sikit tak? Sebab apa? Apa maksud soalan tadi? Apa maksud soalan tu Ustaz? Okey, sehingga muqaddam, jawapan dia boleh jadi khata. Muqaddam? Muqaddam pada qadiyah syartiyah adalah susunannya berada di akhir walaupun disebut di awal. Oh, khatalah ke? Khata. Alright. Okey Ustaz. Yang ketujuh. In ji'tani al-an akramtuka. Misal al-qadiyah al-syartiyah al-maqsusah al-mujabah. Kita pergi kepada Hanif. Jawapan untuk nombor tujuh Hanif. Ya Ustaz. Al-ijabah ya sahih. Okey, ahsanta. Masya-Allah, luar biasa. Seterusnya soalan yang ke-8. Al-qadiyah asy-syartiyah al-muttasilah hiya allati awjabat at-talazum baina tarfayha. Kita pergi kepada Hidayah. Okey, Hidayah, try Hidayah. Al-ijabah ya sahih. Okey, ahsanti. Kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Taksim asy-syartiyah ila muttasilah wal munfasilah, iaitu qadiyah syartiyah terbahagi kepada dua, iaitu qadiyah muttasilah dan qadiyah munfasilah. At-Tabrani. Ya, saya. Okey, jawapannya At-Tabrani. Okey, buka mic At-Tabrani. Okey, okay. Al-ijabah ya sahih. Okey, ahsanta, betul. Soalan yang ke-10. Mahma huwa sur kuliyah salibah. Mahma adalah merupakan sur kuliyah salibah. Hanif Fahmi. Ana ya Ustaz. Okey. Al-ijabah ya al-khata'. Ahsanta. Baik, seterusnya kita pergi kepada soalan. Tapi sebelum tu Ustaz, jawapannya tu sahih dan khata. Ya, betul. Saya ada satu soalan Ustaz nak tanya.
semua soalan-soalan yang terdapat pada soalan tadi tu Ustaz, semuanya merangkumi daripada mantik ataupun campur sekali semua? Ya, dia campur semua. Campur semua, Ustaz. Ada bahagian mantik dan ada bahagian usul fiqh. Oh, ada bahagian mantik, ada bahagian usul fiqh. Mungkin ada tips, Ustaz. Kalau kata dia orang buat right ataupun pangkah, boleh, Ustaz? Sebab tu saya cakap dia kita faham kepada soalan. Ah. Kalau dhaq, kita letakkan right ataupun pangkah. Ada yang soalan yang diminta sah, tuliskan sahih ataupun khatak. Di situ pentingnya kita memahami kehendak soalan. Maknanya kena faham tu betul soalan tu, kan? Ya, betul. Kalau kita, walaupun kita jawapan kita sahih tu, kita buat right, betul dah, tapi tak diterima, kan, Ustaz? Alright. Okey, baik. Seterusnya, imla al-faragha bi ikhtiyaril kalimah al-munasibah. Jadi soalan ini hanya minta isi tempat kosong dengan jawapan yang diberikan. Ya. Okey. Baik, soalan 11, al-muradu bi khitab syari' huwa tempat kosong au ma yarji'u ila kalami min sunnati au ijma' au istidlal. Okey, kita minta Daniel. Okey, Daniel. Al-murad bi khutubu asy-syara' huwa kalamullah au ma yarji'u ila kalami min sunnah au ijma' au istidlal. Aha. Okey, ahsanta. Jawapannya adalah kalamullah. Kalamullah. Kenapa Daniel pilih kalamullah, Daniel? Ada ke clue-clue dekat situ? Kenapa? Kenapa pilihannya kalamullah tu? Kenapa dipilih kalamullah tu? Ada ke clue-clue ke yang boleh kita tengok daripada soalan tu, cikgu, kan? Mungkin setengah tu kita daripada soalan tu kita boleh tengok clue dia, kan, cikgu, kan? Tekniknya adalah kita sentiasa buat latihan. Sentiasa buat. Alright, ini mesti selalu buat latihan ni, kan? Okey, cikgu, soalan seterusnya. Okey, soalan seterusnya, soalan nombor 12. Qala Allah Ta'ala walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Iqtada syari' wad'an istata'a tempat kosong li wujubil haji. Okay. Saya minta Anis Sakinah. Ana Ustaz. Qala Allah Ta'ala walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Iqtada syari' wad'an istata'a syartan li wujubil haji. Jadi jawapannya? Jawapannya? Jawapannya syaratan. Okey. Betul, Ustaz? Betul. Syaratan. Betul, syaratan. Okey, betul. Tahniah, Hanis. Jawapan yang betul. Alright, Ustaz. Soalan 13. Naha ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam an kulli muskirin wa muftiri. Iqdada syari' wad'an al-iskar tempat kosong li tahrim al-khamr. Hanif Fahmi. Hanif Fahmi, silakan. Ana ya Ustaz. Okey, na'am. Naha Rasul sallallahu alaihi wasallam an kulli muskirin wa mustar. Iktira asy-syari' wa da'a iskar sababan li tahrim al-khamr. Jawapan dia sababan. Ahsanta. Saya faham satu tu, Ustaz, tentang khamar tu ni arak saya. Dia cerita tentang pengharaman tu, saya. Ya, pengharaman. Jadi jawapannya adalah apa tadi, Hanif? Sebaben. Masya-Allah. Maksudnya? Ya, maknanya itu penyebab kepada pengharaman khamar tu, kan, Hanif, kan? Ya, betul. Baik, dia pula jawab yang betul, ya. Alright, korang mesti bagi tahu kepada kawan-kawan kita dekat rumah sana. Kenapa korang pilih jawapan macam tu, kan? Bukannya kita main bubuh je perkataan sebut, betul tak? Alright, macam tadi berkaitan dengan khamar tu, itu merupakan sebab yang menunjukkan tentang pengharaman tu, kan, Ustaz, kan? Betul. Alright. Okey, baik. Sebelum kita meneruskan soalan yang seterusnya, saya nak kongsikan peringatan kepada pelajar dan juga pelajar yang sedang menonton. Ya. Jika anda menulis jawapan dalam kertas soalan untuk bahagian A, jangan lupa untuk anda tulis semula jawapan di dalam buku jawapan. Oh, berasingan, ya, cikgu? Berasingan. Okey. Kerana ada satu soalan dan ada satu set buku jawapan. Jika anda conteng di dalam buku soalan, pindahkan jawapan bahagian A anda di dalam buku jawapan yang telah disediakan. Oh. Itu sebagai peringatan.
Kadang-kadang kita lupa. Maknanya kita tak hantar soalan, kertas soalan tu kan cikgu? Tidak. Kita hantar kertas jawapan tu. Ya, betul. Kalau jawab kita tulis betul semua dalam kertas soalan kita, kemudian rugilah kita cikgu kan? Ya, betul. Okey, itu kena hati-hati tau korang semua ya. Okey, okay, silakan cikgu. Okey, soalan 14. As-sihhatu hiya ma waqad asyar bi istikmalil al-arkan wa indamul mawani'. Okey, At-Tabrani. Okey, At-Tabrani. Ya, Ustaz. Okey, nعم. Tafadhal. As-sihhah hiya ma wa kifat asyarat bi istikmal al-arkan wa syurut wa ada enam al-mawani'. Okey. Jawapan dia asyurut. Okey, ahsanta. Betul. Betul. Masya-Allah. Ini dalam topik apa ni Ustaz? Usuluddin ke mantik? Ini usul fiqh. Usul fiqh. Sekarang ni kita dah masuk kepada usul fiqh. Oh, ni kira semua soalan ni berkaitan dengan usul fiqh. Ha, usul fiqh. Cantik Ustaz. Okey, soalan 15. Talabu asy-syari' al-kaf 'an al-fi'li 'ala sabil al-jazmi wal ilzam. Huwa. Hidayah. Okey. Hidayah, silakan. Talaba asy-syari' al-kaf 'an al-fi'li 'ala sabil al-jazm wal ilzam wa at-tahrim. Okey, ahsanti. Betul tahrim. Jawapan. Betul Ustaz ya? Betul. Kenapa Hidayah pilih tahrim tu? Boleh cerita sikit tak? Okey, Ustaz. Boleh cerita sikit Ustaz? Kenapa jawapan dia tahrim tu? Okey. Maksud dia adalah tuntutan syarak untuk menghalang daripada, melarang daripada melakukan sesuatu secara pasti. Oh. Jadi bermaksud adalah haramlah. Haram. Okey. Bahasa usul fikirnya nampak lain sikit. Nampak korang kena macam ustaz tau. Boleh cerita satu-satu, seronok kita belajar dengan ustaz. Faham makna. Yang penting faham kan? Alright. Soalan yang ke-16. Imla al-faraghat bi ikhtiyari al-ijabah sahihah. Jadi soalan ini juga minta kita pilih jawapan yang diberikan. Okey, satu zara'i, soalan 16, satu zara'i wa manul wasail al-muaddiyah ila. Okey, saya minta kepada Faizal. Okey, Faizal. Satu zara'i wa man'u awasilu al-wadiyah ila al-muasif. Fasidu. Okey. Ahsanta. Betul Ustaz ya? Betul. Okay. Ini adalah takrif bagi sadduz zara'i. Oh, takrif sadduz zara'i ni dalam bahasa Melayu dia apa? Tadi yang jawab siapa? Hanif Fahmi. Faizal. Aha. Apa maksud sadduz zara'i dalam bahasa Melayu? Boleh ceritakan? Siapa kawan-kawan kita boleh tolong? Siapa boleh tolong ni? Ini dah dapat markah penuh ni dalam dalam peperiksaan. Okey Ustaz, sudu zara'i' ni apa dia Ustaz? Okay, iaitu kita boleh tahu. Kita menghalang, mengelakkan perkara-perkara yang membawa kepada kemafsadan kepada manusia. Sadu zara'i'. Itu sadu zara'i'. Masya-Allah. Okey. Yang 17. Ya juzu nasakh as-sunnah bil Quran 'inda al-jumhur illa. Harus nasakh as-sunnah bil Quran di sisi jumhur ulama kecuali. Melainkan siapa? Kecuali. Kita minta Daniel. Okey, Daniel. Al-ijabah ya al-Imam Asy-Syafi'i. Ahsanta. Betul saya? Okey. Maksudnya harus nasah as-sunnah bil Quran di sisi jumhur ulama. Okey. Jumhur kecuali, kecuali Imam Asy-Syafi'i. Maksudnya yang lain-lain bolehlah Ustaz. Yang lain boleh kecuali Imam Asy-Syafi'i sahaja. Okey. 18. At-taqlid. At-taqlidu fi furu'il fiqhi. 40. Li kulli insan lam yasil ila ratabil ijtihad sawa'an kana 'amiyan am 'aliman. Okey. Anis Sakinah. Apa jawapan Anis? Al-ijabah ya wajib. Wajib. Betul. Betul Ustaz ya? Ahsanta, betul. Wajib bagi kita, ya, orang Arab awam yang tidak sampai taraf mujtahid. Okey. Untuk kita mengikut pandangan-pandangan ulama yang berautoriti. Itu dinamakan at-taqlid. Maknanya tak perlulah kita nak buat pandai-pandai sendiri kan? Ya, taqlid ni maknanya ikut.
Ya, ikut, kita ikut kan? Pandangan-pandangan ulama yang berautoriti dalam bidangnya. Okey, bukan yang pandai-pandai lah Ustaz kan? Ya, betul. Masya-Allah. Ini dalam usul fiqh lagi Ustaz. Ini dalam usul fiqh. Okey, cantik. Sebenarnya seronok kita belajar usul fiqh. Seronok Ustaz. Allahu akbar, seronok sangat. Okey, soalan 19. Hafzul mal ummah wa tawfiru ala misalil maqasid. Faizal. Okey, Faizal. Silakan. Jawab ia al-khassah. Nah. Betul. Seterusnya soalan 20. Ini untuk soalan terakhir bagi bahagian ini 20 soalan. Aha. Okey, soalan yang ke-20. Maksud bihifziddin yatajassadu fi hifzi ma'ani thalasah. Al-iman wal Islam wa Hanifahmi. Hanifahmi. Ya, saya Ustaz. Al-ijabah hiya ihsan. Ahsanta, betul. Oh, Masya Allah. Okay, maksudnya Ustaz, kalau kita nak faham maqasid ni dia ada berapa tu Ustaz? Kalau kita tengok kat atas tu dia ada tulis hafzul mal Ustaz kan? Ya, ada lima. Ada lima? Ha. Lagi Ustaz? Hafzul mal, hafzuddin, hafzun nasal, hafzun nasal. Lagi? Dan yang lain-lain. Dan lain-lain, Masya Allah. Okay. Korang dah hafal ke tak ni? Yang kelima-lima ni kan? Ha, sebab kalau mereka hafal Ustaz, dua soalan tu mereka dah boleh jawab kan Ustaz? Insya-Allah. Alright, ini untuk bahagian yang pertama. Okey, ini untuk bahagian A. Bahagian 20 A. Soalan telah selesai. Berapa markah ni Ustaz? 20 markah. 20 markah. 20 markah. Rasanya semua boleh jawab ni kan? Insya-Allah mereka boleh jawab semua. Okey Ustaz. Okey. Baik, kita masuk kepada bahagian B. Oh, kita masuk bahagian B. Dia berapa bahagian sebenarnya Ustaz? Dia ada dua bahagian. Bahagian A 20 soalan. Okey. Bahagian B ada 4 soalan. 4 soalan. Oh. Jadi, soal awal, arif ilmal mantiq. Saya minta Hanif Fahmi untuk jawab soalan yang pertama. Alif, soalan pertama. Okey, Hanif. Bismillahirrahmanirrahim. Al-ijabah ya, ta'rif ilmal mantiq huwa kewanin tak semua mura'atihah az-zahni anil khotob fit tafkir. Betul. Aha. Mantap. Ha, maknanya ini memang nak tak nak kena hafal lah Ustaz kan? Ya. Soalan bagi soalan yang berbentuk takrif nak tak nak kita kena... Kena hafal. Hafal. Hanif, faham tak apa yang dimaksudkan tadi tu tentang mantik ni? Kawan-kawan penonton kita di rumah semua nak tahu tentang apa pengertian mantik ni, Hanif. Faham? Okey, apa maksudnya ni? Maksud dia ni merupakan suatu kaedah umum atau panduan apabila orang yang belajar ilmu mantik berjaya menjaga kaedah umum itu, maka ia akan memelihara akal daripada sebarang kesilapan ketika berfikir. Oh, ya, betul. Maknanya mantik ni kira ilmu berfikirlah Ustaz. Ya, nak menjaga pemikiran kita daripada salah berfikir. Pentingnya kita belajar ilmu mantik. Maknanya daripada sudut kita nak menentukan satu hukum ni betul ataupun tidak. Ya, betul. Bagaimana kita nak pilih satu-satu pandangan. Ya, betul. Perlu kepada ilmu mantik ni Ustaz. Ya, penting. Alright. Terima kasih Hanif. Satu Malaysia dah tahu dah apa pengertian mantik ni Ustaz kan? Okey. Okay, soalan kedua. Bayyin isnain min ahamiyah ilmil mantik fil hayatil yaumiyah. Saya minta Anis Sakinah. Ini soalan ni best ni Ustaz. Anis. Okey, ceritakan. Apakah kepentingan ilmu, dia? Ahamiyah ilmu mantik fil hayat. Okey. Tahu dia nak dua. Okey. So, pertama. Betul. Tahu dia mubadai tasir salim. Kedua, tamlis al-afkar as-sa'ibah anil hati'ah. Alright. Boleh kongsikan apa tu? Kita semua nak tahu apa kepentingan belajar ilmu mantik ni Ustaz. Betul kan ya, betul. Soalan dia kan? Betul. Apa kepentingan belajar ilmu mantik ni? Yang pertama, kepentingan belajar ilmu mantik ni, dia menerangkan asas pemikiran yang sejahtera. Macam Ustaz cakap tadi kan? Ya, betul. Lagi? Yang kedua, dia mampu membezakan antara pemikiran yang betul dengan pemikiran yang salah. Masya Allah, itu paling penting sekali Ustaz kan? Itu penting. Membezakan mana yang betul dan mana yang salah. Itu pentingnya kita belajar mantik bagi kepentingan kehidupan seharian kita. Okey. Baru kita tak ada pergi kepada satu jalan yang sesat ke apa ke Ustaz kan? Ya, betul. Alright. Silakan Ustaz. Seterusnya.
Okay. Saya terus ke kepada soalan Jim. Mm-hmm. Dia bagi pernyataan. Ya. Al-insan huwa haiwan natikun dahikun mash. Mm-hmm. Jadi kehendak soalannya adalah istakhrij al-jins wal fasal min al-mithal al-sabiq ma'a bayani sababihima. Mhm. Okey. Siapa nak cuba? Ada siapa nak cuba tak soalan kita? Okey. Siapa nak cuba? Siapa Ustaz? Kita nak minta seorang. Okey, saya minta Hidayah. Hidayah. Ha. Satu pernyataan dan kita nak keluarkan jenis Ustaz eh? Ya, betul. Okey, silakan. Daripada soalan tu, dia minta jeans dengan fasol. Okay. Ya. Jeans adalah al-insan. Mhm. Ya. Fasol adalah natif. Ya. Okay. Ah, betul. Ha. Boleh cerita okay. Sikit? Sebab dia. Okey. Uli sadiq ala kasirin muhtalifain fil hakikat fi jawab mahwa. Ya, betul. Untuk al-jeans. Ya, okay. Betul. Kalau al-fasal nak menerangkan juz'u al-mahya as-sari' alaiha fi jawab al-yushaik wa fi zatih. Ya, betul. Oh, masya-Allah. Kalau gaya macam ni lah Ustaz, boleh jadi ustazah nanti. Ya. Sebab dia pandai terang balik macam mana jawapan yang diberikan. Betul Ustaz ya? Ya, betul. Okey, silakan. Yang pentingnya soalan tadi, kita kena faham kehendak dia. Hmm. Di awalnya ada satu kehendak. Ma'a bayan ni, nampak? Itu penting. Kalau dia istikhraj je Ustaz, tak cukup lah. Tak cukup lah. Dapat separuh kot. Okey, dia kena bayan juga. Okey, soalan seterusnya, mal muradu bihattam ma'al misal. Oh. Ni soalan ni best juga ni. Ni soalan apa nak jawab? Okey, selepas sekejap nanti kita akan kongsikan. Aha. Teknik untuk mengingat. Oh, ada teknik dia untuk ingat Ustaz. Ada teknik dia. Cantik. Insya-Allah kita akan funny-funny sikit selepas ini. Funny-funny sikit eh? Iya. Saya kena bangunlah ni Ustaz. Insya-Allah. Okey, siapa nak try? Ada Daniel. Okey, Daniel. Buka mic tu Daniel. Alright. Apa jawapannya? Al-ijabah ya at-ta'rif bil jins qarib wal faslun qarib. Besar contoh dia insan huwa haiwanun natikun. Okay, masya-Allah betul ke Ustaz? Betul. Dahsyat ni Daniel ni kan. So ini kita masih lagi berada dalam bahagian B Ustaz kan? Okey, bahagian okay. B soalan pertama. Aha. Okey, maknanya dah habis untuk soalan pertama. Ya. Seterusnya ini yang saya nak kongsikan di sini. Wow, special ni. Ustaz bagi ni tak ada tempat lain ya Ustaz eh? Tak ada. Ini ibarat macam lounge kat sini okay. Ni. Okey. Okey, untuk berkaitan dengan saya kongsikan juga bagi penonton yang berada di rumah, uh-huh. yang ada buku teks, yeah. buku teks Manahis, muka surat 38, 39, 40. 38? Tingkatan 4. Okey. Okey. Okey, pada muka surat 38 menerangkan at-ta'rif, pembahagian at-ta'rif. Uh-huh. At-ta'rif terbahagi kepada dua, iaitu yeah. ta'rif bil had dan ta'rif bir rasam. Ta'rif bil had terbahagi lagi kepada dua, iaitu bil had tam, bil had naqis. Begitu juga dengan ta'rif bir rasam. Rasam juga terbahagi kepada dua, iaitu ta'rif bil rasam tam dengan rasam an-naqis. Itu semua dalam bahasa Arab. Jadi bagaimana kita nak bantu pelajar mengingat kesemua kaedah itu dalam bahasa Melayu? Susah tu Ustaz. Ada cara dia ke? Okey, saya bayangkan saya ni pelajar yang sedang-sedang. Sedang-sedang aja senas lah. Walaupun ada besar-besar tapi sedang-sedang. Okey. Okey, bagaimana kita nak ingat kaedah tersebut dalam bahasa Melayu? Hanya kalau saya pun boleh ingatlah Ustaz. Insya-Allah, saya rasa dalam sedunia akan boleh ikut. Oh. Okey, kaedah dia. Okey. Baik. Ta'rif had tam. Okey, dalam bahasa Arabnya iaitu ta'rif bi jins qarib dengan fasal qarib. Fasal qarib. Ya, itu dalam bahasa Arabnya. Jadi bagaimana kita nak ingat dalam bahasa Melayu? Ha, macam mana tu? Jamal qari. Jamal qari. Jamal qari. Jamal untuk jins. Qari untuk qarib. Oh, JQ. JQ. Okey. Jins qarib. Okey. Jamal qari
fasih Quran. Fasih Quran. Jadi F tu untuk fasal, Q untuk qarib. Oh, jadi satu ayatlah tu, jamal jadi, qari satu fasih ayat, Quran. Jadi ta'rif bil hatam iaitu kena ingat jamal qari fasih Quran. Oh, yang itu ingat Ustaz. Yes. Jamal qari fasih Quran. So mewakili dua perkara tadilah. Ya, dua perkara tadi. Jamal qari fasih Quran. Aha. Insya-Allah dalam tak sampai 5 minit kita akan ingat tu. Jamal qari fasih Quran. Okey, yang penonton di rumah juga boleh salin. Aha. Jamal qari fasih Quran. Iaitu ta'rif bil hatam iaitu ta'rif bi jins qarib dengan fasal qarib. Oh. Jins qarib dengan fasal qarib. Yes. Okey. Oh, yang kedua. Senanglah Ustaz. Ta'rif had an-naqis. Ini dalam bahasa Arab iaitu ta'rif bi jins ba'id dengan fasal qarib. Fasal qarib. Bagaimana nak ingat juga? Kena ingat, jom belajar falsafah Quran. Oh, jom belajar falsafah Quran. Okay, jom belajar. Jom. Jins. Jins. Belajar. Ba'id. Ba'id. Falsafah Quran. Fasal. Fasal. Qarib. Quran iaitu qarib. Fasal qarib. Yes. Jom belajar falsafah Quran. Okay, kita ulang balik yang pertama. Okay. Jamal qari. Jamal qari. Fasih Quran. Fasih jom Quran. Jom belajar falsafah Quran. Jom belajar falsafah Quran. Ya. Dalam ta'rif naqis ini dia ada dua ta'rif. Fikir. Fikir. Okay, jamal qari fasih Quran. Jom belajar falsafah Quran. Fikir. Fikir. Jadi fikirin untuk apa? Iaitu ta'rif mengandungi fasal sahaja. Oh, okey. Ini baru dua ta'rif iaitu ta'rif haddut tam dengan had an-naqis. Jadi contoh telah diberikan, pelajar boleh hafal mengikut contoh yang diberikan. Aha. Okey, korang nak try tak? Tentang nota yang Ustaz bagikan. Saya dah ingat dah. Jamal qari fasih Quran. Ya, betul. Jom belajar falsafah Quran. Ya. Okey, korang cuba try sikit. Anis, try Anis. Try sikit boleh? Ni nota Ustaz bagi ni, tak dapat tempat lain tau. Ya, saya. Okey. Cuba terang sikit macam mana Ustaz terang tadi. Cuba Anis terangkan sikit. Okey, jamal qari. Jamal qari fasih Quran. Okay. Jamal untuk jin, qari untuk qari. Pandai. Lagi? Fasih Quran, fasih untuk fasal dan Quran untuk qari. Alright. So, itu untuk ta'rif. Okey, ini untuk ta'rif hatam. Okey, yang kedua. Seterusnya. Okay. Seterusnya, ta'rif had naqis. Jom belajar falsafah Quran. Jom jin belajar ba'in. Okay. Falsafah Quran, falsafah fasal, Quran qari. Oh. Kaedah untuk ingat had naqis. Okey. Lepas tu, last sekali. Last kali fikir. Maksud kedua-duanya ada mesti nak dipasang. Okey, Ustaz betul ke dia terang ni Ustaz? Ya, betul. Masya-Allah, macam ni boleh jadi ustazah lah kalau macam ni kan. Anis, tahniah Anis kalau saya rasa kalau macam ni full mark lah Ustaz. Kan? Okey Ustaz. Okay. Boleh kita teruskan. Selepas diberi hafal teknik ini, jadi pelajar diminta untuk menghafal contoh-contoh dalam bahasa Arab yang diberikan. Contoh. Okey, seterusnya kita sambung lagi. Ta'rif birrasam tam. Jadi kita kena ingat apa? Jom khamis. Jom khamis. Jom khamis. Jom iaitu ta'rif bi rasam tam iaitu ta'rif dengan apa? Jins dengan khamis. Khassah. Contohnya al-insan haiwan dahikun. Jadi haiwan itu jins, manakala dahikun adalah khassah. Okey. Dekat sini kita telah contoh dah ada dan kita telah tetapkan mana jins dan mana khassah. Yang penting kena ingat jom khamis. Jom khamis itu untuk jins. Manakala khamis itu untuk khassah. So kita kena hafal dia punya mithil sekali Ustaz. Ya. Kita kena hafal sekali dengan contoh. Ya. Seterusnya yang terakhir iaitu ta'rif birrasam an-naqis. Ini simple sahaja. Simple sahaja Ta'rif birrasam an-naqis ada satu sahaja iaitu Khalid. Jadi ta'rif itu dengan khassah sahaja. Khassah sahaja. Khassah sahaja. Contoh, al-insan dahikun. Jadi dahikun ini adalah khassah bagi al-insan. Oh.
Okey, jadi macam kita kena ingat kat sini, Jom, Khamis, Jom, Khalid. Khamis, Khalid. Alright. Jadi keseluruhannya adalah, kita nak ingat keseluruhannya adalah, Jamal Qari Fasih Quran, Jom Belajar Falsafah Quran, Fikir, Jom Khamis, Khalid. Alamak. Bagus Ustaz ayat tu, terus ingat semua. Ya, dalam masa tak sampai 5 minit kita boleh ingat semua takrif tersebut menggunakan kaedah ini. Tak berani, try sikit. Boleh tak? Okey. Boleh. Okey, try sikit. Best lah Ustaz punya nota ni. Memang kita senang sangat nak ingat subjek ni kan? Alright, tak berani, silakan. Jamal Qari Fasih Quran. Untuk jenis Qari dengan Fasal Quran. Cantik. Itu lagi satu untuk takrif Had Nakis. Jom belajar Falsafah Quran. Dia untuk jenis baik dengan Fasal Qari. Cantik. Okey. Next, seterusnya. Itu lagi satu tu. Fikir. Maksud dia fasal lah. Yes. Itu seterusnya takrif Pirasam Tam. Formula dia Jom Khamis Khalid. Okey. Maknanya jeans kosoh kosoh. Oh, okey. Jadi tak sampai 5 minit. Tak sampai 5 minit lah Ustaz. Wish. Kalau kita nak apas sendiri-sendiri tu memang tak teringat Ustaz kan? Ya, bagi pelajar yang senang insya-Allah dia akan dapat membantu sedikit. Saya harap penonton di rumah juga dapat ya. Dapat. Okey, saya ulang sekali lagi. Okey, silakan. Ta'rif bil had tam iaitu Jamal Qari Fasih Quran. Ta'rif bil had an-naqis, Jom belajar falsafah Quran. Fikir. Ta'rif bil rasam tam iaitu Jom Khamis. Manakala ta'rif bil rasam an-naqis Khalid iaitu khassah. Okey, Ustaz. Ada kawan kita nak try lagi lah, Ustaz. Boleh ke kita bagi chai kat dia orang ni? Boleh. Okey, siapa pula? Tadi lelaki dah. Saya rasa saya bagi dia 90 bakar boleh, Ustaz? Boleh. Kita try perempuan pula. Siapa nak try? Hidayah ke Anis nak try ni? Ini maknanya, Ustaz, kalau dia dah boleh hafal ni, oi, banyak markah dia dah boleh dapat lah kat sini. InsyaAllah boleh jawab. Okey, siapa nak try? Anis ke Hidayah? Dua-dua. Okey. Anis macam nak try je? Hidayah. Alright. Okey, Hidayah, try Hidayah. Jadi bayangkan sekarang ni awak duduk kat tempat Ustaz sekarang ni. Depan satu Malaysia nak dengar macam mana awak terang tentang Jom baca Quran. Betul tak? Jamal Qari Fasih Jamal Quran. Jamal Qari Fasih Quran. Oh, okey, silakan. Okey. Ta'rif bagi head top adalah Jamal Qari Fasih Quran. Okey. Untuk jenis Qari dengan Fasih Qari. Untuk ta'rif bagi head nakis, kita boleh guna Jom belajar falsafah Quran. Okey. Okay. Untuk jenis baik dengan Fasih Qari. Satu lagi kita boleh guna Fasal. Itu fikir. Fikir Fasal. Okey. Ta'rif untuk resam tam, kita boleh guna Jom Khamis. Iaitu jenis khasam. Dan ta'rif untuk resam tangkis, kita boleh guna Khalid. Iaitu khasam. Dahsyatlah dia orang ni, Ustaz. Laju. Sebab apa? Saya rasa mungkin sebab nota yang Ustaz berikan, dia orang pun dah mudah faham dan dia boleh terangkan dengan lancar. Kalau macam ni rasanya tak lama lagi dia orang ni boleh jadi ustaz dengan ustazah lah kan. Insya-Allah. Saya ada satu soalan lah Ustaz kan, boleh saya tanya Ustaz? Okay, setiap daripada perkara-perkara jenis-jenis Ustaz, perlu ke kita ingat contoh Ustaz? Ya, kita mengingat contoh. Sebab tu disertakan juga contoh. Serta mana okey contohnya okey kalau kita tengok pada awal tu Ustaz. Mungkin Ustaz boleh ceritakan contoh dia sikit ke kan? Okey, contoh untuk ta'rif had tam iaitu jins qarib dengan fasal qarib. Contoh jins qarib contohnya adalah al-insan, haiwan, natikun. Jadi mana dalam perkataan ini jins qarib? Okey, saya dah sertakan sini, haiwan merupakan jins qarib. Perkataan haiwan itu adalah jins qarib, manakala natikun ini adalah fasal qarib. Bagi ta'rif hadun naqis, contohnya adalah al-insan jismu hayyin natikun. Jadi mana dia? Mana dia jins baik? Okey, jadi jismu hayyun ini, jismu hayyun ini adalah jins baid. Okey. Manakala natikun ini adalah fasal
qarib. Qarib. Okey. Kita gunakan misil yang sama tapi kita ubah sikit je Ustaz dekat situ kan? Ya. Alright. Manakala fasal. Mm-hmm. Okey, untuk hadun nakis dia ada dua takrif eh. Yang takrif kedua iaitu menggunakan fasal sahaja. Oh, contohnya fasal al-insan natikun. Oh. Jadi natikun ini adalah fasal. Dua perkataan saja. Dua perkataan saja. Cantik Ustaz, senang je dia punya contoh kan? Okey, untuk contoh ta'rif birrasantam iaitu al-insan haiwan dahikun. Sama juga haiwan ini adalah jenis, manakala dahikun ini adalah khassah. Aha. Kita dah terangkan satu per satu hanya okay. Hafal. Aha. Kena ingat mana dia jenis qarib, mana dia khassah. Mana dia jenis ba'id. Okey, seterusnya bagi ta'rif birrasam an-naqis iaitu menggunakan khassah sahaja. Menggunakan khassah. Contohnya sahaja. Al-insan kita definisikan al-insan sebagai dahikun. Dahikun. Jadi dahikun ini adalah khassah. Alright. Oi. Mudahlah macam tu Ustaz kan? Insya-Allah. Ustaz boleh tak kita nak buat kuis sikit kat budak-budak ni? Sebab nampak muka-muka cerdik je semua ni kan. mungkin siapa nak cuba untuk ta'rif birasam tam. Dia punya contoh dia. Tadi Ustaz dah bagi dah tadi. Okey, siapa nak try? Anis nak cuba ke? Okey, Anis lagi nak. Boleh cuba. Dia senyum, senyum kan. Dia mesti nak cuba ni. Ustaz dah bagi, okay, dah bagi dah tadi. Okey, contoh untuk resam tam. Al-insan haiwan dahikun. So, kalau maksud resam tam, jom khamis. So, al-insan haiwan dahikun, haiwan tu dia sebagai jin dan dosikun tu sebagai hosta. Okey, betul. Betul ke Ustaz? Betul. Masya Allah, maknanya dia orang ni dah faham betul-betul dah untuk topik yang Ustaz sebutkan pada jadual yang Ustaz berikan ini. Yeah. Baik Ustaz, kita nak tanya lagi boleh Ustaz? Boleh. Tapi kita rehat sekejap lah. Okey. Bagi dia orang fikir dulu, bagi dia hafal betul-betul dulu dan lepas ni kita akan tanya balik dengan korang semua. Boleh tak? Boleh eh? Alright, so kita rehat seketika. Okey. Tariq Ilan Najah, SPM Ishrin. Ishrin. Didik TV, KPM. Didik TV, KPM. Alright, antum ma'ana fi barnamij Tariq Ilan Najah, SPM Ishrin. Ishrin. Alright, hari ini kita dalam subjek Manahij Al-Ulum Al-Islami, yang mana korang tahu pada awal tadi Ustaz dah ceritalah pada kita dalam Manahij Al-Ulum Al-Islami ni dia ada mantik Ustaz ya. Yes. Mantik yang Ustaz cerita tadi berkaitan dengan bagaimana pemikiran kita untuk milih sesuatu perkara supaya kita tak adalah tersilap pilih Ustaz kan. Ya, berkaitan dengan pandangan-pandangan ulama dan sebagainya. Dan yang kedua Ustaz cerita tentang usul fiqh. Yes. Bagaimana asal usul fiqh ini, penentuan bagaimana haramnya, harusnya. Dan paling menarik tadi Ustaz ada cerita dekat kita berkaitan dengan maqasid syariah, bagaimana penjagaan hifzun nafsnya, hifzul mal dan sebagainya. Right. Dan okay, kita dah belajar tips tadi berkaitan dengan jom Qori Ustaz ya? Jamal Qori. Jamal Qori, ya. Okey, alright. Korang mesti nakkan lagi tips-tips yang menarik daripada Ustaz. Mungkin Ustaz boleh kongsikan lagi, Ustaz? Okey, seterusnya kita masuk okay. Soalan yang kedua. Arif al-qadiyah al-syartiyah. Okay, saya minta Hidayah jawab dulu untuk soalan ni. Arif qadiyah asyaratiyah ya ma tarakabat min jiz'ain rubita ahaduma bil akhir fi adad asyarat. Okey, ahsanti, betul. Oh, masya-Allah, ahsanti. Okey. Okey, ini dalam topik usul fiqh Ustaz. Ini masih mantik lagi. Masih mantik lagi. Tingkatan mantik tingkatan 5. Oh, tingkatan 5. Yang tadi itu mantik tingkatan 4. Oh, right. Ini dia mantik tingkatan 5. Okey. Okey, teruskan. Okey, kita pergi kepada soalan jim. Jim. Okey. Soalan jim, had naqidani lil qadaya al-atiyah. Okey, di sini kita akan kongsikan teknik mengingat. Oh, ada teknik juga. Ada teknik juga. Cantik Ustaz. Okey, tapi lah, sebelum tu kita cuba jawab. Cuba jawab soalan ini. Saya minta At-Tabrani berikan tanaqud bagi qadaya yang berikut. Yang pertama, kullu tullab najihun.
Okey. Silakan. Okey, teknik yang pertama ingat dia. Qadhiyah hamliyah ataupun qadhiyah asyartiyah. Contoh tersebut. Ya, qadhiyah hamliyah. Qadhiyah hamliyah. Okey, betul. Jadi apa naqidnya? Naqidnya juz'iyah salibah. Ya, betul. Mengapa anda cakap juz'iyah salibah? Ha, kenapa tu? Sebab Sebab apa tu? Sebab apa tu ustaz? Kita sebab pilih apa? Jawapan macam tu kan. Ada tak kawan-kawan kita nak tolong ni, atau berani ni? Okey, jawapan dah betul dah ni. Qadhiyah hamliyah kuliah. Kuliah mujabah. Jadi naqid ni apa Tabrani? Ingat yang teknik yang diberi. Juz'iyah salibah. Ya. Yeah. Kalau formula yang ustaz bagi tu. Kalau merajuk jangan sedih. Maknanya kuliah mujabah, juz'iyah salibah. Ya. Dia main merajuk pula saya. Jadi kullu thullab najihun ni adalah kuliah qadhiyah hamliyah kuliah mujabah. Jadi nakiknya iaitu kalau merajuk jangan sedih, jadi juz'iyah salibah. Okey, jawapan dia At-Tabrani. Jawapannya? Jawapan dia laisa ba'da at-tullab najihin. Okey, betul. Betul ustaz eh? Okey, betul. Okey, ni main merajuk-merajuk ni ada tips ke ustaz? Ada tips. Okey. Tapi yang penting kita jawab dulu, habiskan dulu. Okey, kita jawapan yang kedua. Siapa yang kedua lagi? Injitani akramtuka. Okey, Faizal. Apakah nakik bagi injik tani akram tuka? Untuk penyataan injik tani akram tuka, ia merupakan qadhiyah syartiyah syaksiyah mujabah. Okey. So kita akan tukarkan dia kepada syaksiyah salibah. Okey, jawapannya? Jawapannya laisal bata injik tani akram tuka. Ya, betul. Oh, betul lah Faizal. Wah, ini mesti formula yang ustaz bagi ni berkesan untuk kita jawab soalan soalan ni. Okey, alright. Kita yang ketiga ni yang pula. Yang ketiga. Aisyah Najihah. Okey, siapa nak try? Okey, Daniel, boleh? Daniel. Ya, Ustaz. Okey, Aisyah Najihah qadhiyah apa? Tentukan dia qadhiyah apa dahulu. Qadhiyah hamliyah. Okey, qadhiyah hamliyah apa? Syaksiyah syaksiyah mujabah. Ya, jadi naqidnya apa? Naqid dia syaksiyah salibah. Ya, betul. Okey, jawapan dia sebutkan ayat dia, naqidnya dalam bentuk ayat. Kalau kat sini Aisyah Najihah. Kalau jawapan dia Aisyah laisa binajih. Okey. Alright. Betul. Betul Ustaz ya? Okey, betul. Masya-Allah. Ini semua betul ni Ustaz. Ada teknik yang menarik ke boleh kongsi dengan kita semua Ustaz? Okey, saya nak kongsikan juga kepada sidang penonton yang berada di rumah. Ya. Bagi tanakut ni dia ada kena ingat hukum tanakut bagi qadhiyah hamliyah dan ahkam tanakut qadhiyah syartiyah muttasilah. Alright. Baik, kita tengok di sini. Kita menggunakan formula kaedah mengingat juga. Oh. Okey, ahkam tanakut qadhiyah hamliyah ada empat. Satu, dua, tiga, empat. Okey, saya letakkan saya ni pelajar yang sedang-sedang. So-so je saya. Okey, so-so je. Bagaimana saya nak ingat keempat-empat hukum tanakut qadhiyah hamliyah ini? Jadi, gunakan kaedah mengingat ini iaitu yang pertama. Kuliah mujabah juz'iyah salibah itu dalam bahasa Arabnya, dalam mengikut kaedah mengingat ini iaitu kalau merajuk. Jadi kalau merajuk ni, kalau ni k ini adalah kuliah merajuk mujabah. Oh, kalau merajuk. Kalau merajuk jangan sedih. Kalau hidayah merajuk kuat tak? sesudah ingat ustaz, kalau merajuk jangan sedih. Okey, kalau merajuk jangan sedih. Alright. Kalau sayang jangan marah. Oh, ini boleh sebut dekat kekasih. Ay, macam Romeo ni ustaz. Okey, kalau merajuk jangan sedih. Kalau sayang jangan marah. Syahdunya malam, syahdunya siang. Fuh, moh mari, moh sayang. Alamak. Hanif,
Ha, jangan tulis surat cinta pula tau. Nampak simpel tapi insya-Allah membantu. Kita mengingat kaedah ni. Oh, okey, saya ulang lagi untuk sinar menonton di rumah. Kalau merajuk jangan sedih. Kalau merajuk jangan sedih. Okey, sekejap dalam tak sampai 2-3 minit kita akan nampak. Betul. Kalau merajuk jangan sedih. Kalau sayang jangan marah. Syahdunya malam, syahdunya siang. Moh mari, moh sayang. Oh. Kalau saya cuba boleh Ustaz? Boleh. Ha. Kalau merajuk jangan sedih. Apa lagi lupa dah. Kalau sayang jangan marah. Syahdunya malam, syahdunya siang. Apa lagi Ustaz? Moh mari, moh sayang. Alright. Saya tunjukkan untuk orang tersayang Ustaz kan. Itu ibu kita. Ibu kita. Yeah. Ewa. Ingat tu adik ya. Adik Fahmi ni bahaya ni. Okey. Kalau merajuk tu menggantikan perkataan kuliah mujabah. Kuliah mujabah. Okey, jadi nakidnya adalah juz'iyah salibah. Jangan sedih. Jangan sedih. Itu juz'iyah salibah. Sedih itu salibah. Cantik. Okey. Yang kedua, kalau sayang, kuliah salibah. Jangan marah. Jangan, iaitu juz'iyah marah mujabah. Mujabah. Okey, manakala yang ketiga, syahdunya malam. Syah, syah. Syah. Kita ambil pangkal syah. Cantik. Jadi, syahsiah malam mujabah. Mujabah. Syahdunya siang. Syahsiah salibah. Yang keempat, muhmari. Muhmalah mujabah. Oh. M tu iaitu mim. Mujabah. Manakala muh sayang iaitu muhmalah sayang salibah. Alamak, ai senanglah macam tu Ustaz kan. Kita nak ingat kalau kalau kita nak ingat tanpa nota ni agak-agak pening juga, terbelit-belit lidah ni. Ya betul. Kita nak ingat kuliah mujabah juz'iyah salibah, kuliah salibah. Jadi kita letakkan pelajar kita yang sedang-sedang itu dengan teknik mengingat ni insya-Allah akan membantu kita. Okey. Tapi selepas kita hafal formula ini, hafal sekali dengan contoh. Contohnya sekali. Ha. Contoh ada hafal sahaja. Hafal sahaja. Ustaz, kita nak test ke? Okey, boleh test. Okey, siapa yang jenis jiwa-jiwang sikit ni mesti dia senang ingat ni. Ni empat orang je zakar ni, siapa yang jiwa-jiwa sikit? nampak gaya macam tak berani poya juga, Daniel poya juga. Siapa nak try? Tengok siapa je jaga. Oh, Faizal je nak try Ustaz. Okey Faizal. Maknanya dia paling romantik sekali. Okey Faizal, try sikit. Kasih ayat manis sikit. Kalau merajuk jangan sedih. Kalau sayang jangan marah. Syahdunya malam, syahdunya siang. Moh mari, moh sayang. Alright. Okey, mungkin boleh ceritakan sikit menggantikan perkataan apa? Kalau merajuk ganti perkataan apa tu Faizal? Kalau merajuk, kuliah mujabah. Alright. Jangan sedih, juz'iyah salibah. Kalau sayang, kuliah salibah. Juz'iyah mujabah, jangan marah. Okey. Syahdunya malam, syaksiyah mujabah. Syahdunya siang, syaksiyah salibah. Muhmari, mumalah mujabah. Okey. Sayang, mumalah salibah. Masya-Allah Ustaz. Betul ke apa yang diterangkan? Betul. Masya-Allah, sebiji macam Ustaz terang tadi kan? Okey Ustaz, mungkin Ustaz boleh cerita sikit tentang contoh-contoh dia Ustaz? Okey, contoh. Contoh untuk kuliah mujabah, kullu tullab najihun. Jadi nakidnya ayat itu laisa ba'du tullab najihin. Manakala kuliah salibah la ahad minat tullab najih. Nakidnya adalah juz'iyah mujabah ba'du tullab najihun. Yang ketiga, syakhsiyah mujabah, contohnya adalah Zaidun Najihun. Manakala nakidnya iaitu syakhsiyah salibah laisa Zaidun Najihan. Manakala yang keempat, muhmalah mujabah, atullab najihun. Jadi nakidnya adalah muhmalah salibah, atullab laisu najihin. Jadi menggunakan kaedah ini, insya-Allah akan boleh menjawab soalan yang kita jawab. Soalan jin tadi sebentar tadi. Maknanya dia berlawanan jelah Ustaz kan? Ya betul. Alright. Maknanya nak tanda ni memang kena hafal lah kan? Ya, cumanya kaedah ni kita nak membantu kita ingat dalam periksa. Mungkin dalam bahasa Arab kita akan berbolak-balik terkucar-kacir. Jadi menggunakan kaedah ni insya-Allah kita akan boleh ingat. Biasanya soalan dia lebih kurang macam mana Ustaz?
nyatakan perbezaan ke apa Ustaz? Seperti mana yang kita jawab soalan tadi, berikan nakid. Seperti contoh soalan, soalan tadi. Itu soalan tadi tu? Ya. Bila ada jadual ni maka senanglah kita nak jawab. InsyaAllah. Okey Ustaz, boleh kita teruskan lagi? Okey, baik. Hukum tanakut yang seterusnya adalah ahkam tanakut al-qadiyah syartiyah muttasilah. Yang tadi adalah ahkam tanakut qadiyah hamliyah. Sekarang ni kita akan masuk ahkam tanakut al-qadiyah syartiyah al-muttasilah. Muttasilah. Okey. Untuk ini ada lima hukum. Cumanya yang awal-awalnya sama. Samanya macam kalau merajuk, jangan sedih. Kalau sayang, jangan marah. Cuma bezanya di sini ya. Kalau dia qadiyah hamliyah syakhsiyah. Kalau dia qadiyah syartiyah muttasilah menggunakan makhsusah. Makhsusah. Jadi nak ingat makhsusah saya letak makhluk mulan. Makhluk mulan. Makhluk mulan. Nakidnya adalah makhluk sultan. Makhluk sultan. Makhluk sultan. Jadi makhluk mulan iaitu makhsusah mujabah. Manakala nakidnya adalah makhsusah salibah iaitu makhluk sultan iaitu makhluk makhsusah salibah. Okay, awal dia sama. Yang di awal sama. Kalau merajuk jangan sedih. Kalau sayang jangan marah. Okey di sini ya. Sidang penonton di rumah juga di sini yang nombor tiga ni berbeza dengan ahkam tanaqud al-qadhiyah al-hamliyah. Okey untuk qadhiyah syartiyah nombor tiga ni berbeza sikit kaedahnya iaitu makhluk mulan. Okay. Makhluk sultan. Oh, ha. Ini perbezaan di antara yang tadilah Ustaz. Ya. Tadi jangan jangan kalau merajuk jangan sedih, kalau sayang, kalau jangan, sayang marah. Jangan marah. Syahdunya malam, syahdunya malam, syahdunya siang. Siang. Di sini makhluk mulan, makhluk sultan. Mulan, makhluk sultan. Alright. Yang keempat, moh mari kita serang. Moh mari kita serang. Oi. Berbeza sikit. Ya, moh mari ni sama juga yang seperti ahkam tanaqud qadhiyah hamliyah iaitu muhmalah mujabah. Kita serang iaitu kuliah salibah. Kuliah salibah. Ha, kuliah salibah. Yang kelima, moh sayang kita menari. Ewah ewah. Moh sayang kita menari. Moh sayang moh sayang iaitu muhmalah salibah. Alright. Nakidnya adalah kita menari. Kuliah mujabah. Oh, kalau kita gabungkan semua Ustaz jadi macam mana? Okey, kita kalau merajuk, kalau merajuk jangan, jangan sedih. Sedih. Kalau sayang, kalau sayang jangan marah. Jangan marah. Makhluk mulan, makhluk mulan, makhluk sultan. Sultan. Moh mari, moh mari kita serang. Kita serang, moh sayang kita menari. Ewah, ewah. Okey, siapa nak ulang? Siapa nak ulang? Korang semua mesti cepat sangat boleh dapatlah kan? Siapa nak try ni? Hidayah ke, Anis ke, Daniel ke? Alright. Siapa nak cuba ni? Okey, tak berani nak try lah Ustaz. Okey, boleh tak berani? Dah. Okey, tak berani, silakan. Kalau merajuk jangan sedih. Kalau sayang jangan marah. Makhluk mulan, makhluk sultan. Okey. Moh mari kita serang, moh sayang kita menari. Lepas tu lepas tu kan menari tu Ustaz. Alright. Lepas tu mungkin boleh cerita sikit tak berani ya tentang perkataan tu apa ganti kalimah yang Ustaz ceritakan sebentar tadi. Okey, kalau kalau merajuk kuliah menjabah. Alright. Jangan sedih juziah salibah. Kalau sayang kuliah salibah. Jangan marah juziah mujabah. Alright. Makhluk mulan maksusah mujabah. Makhluk sultan maksusah salibah. Okey, cantik. Moh mari moh malah mujabah. Okey. Kita serang kuliah salibah. Alright. Moh sayang moh malah salibah. Kita menari kuliah mujabah.
Masya Allah, Ustaz. Macam mumtaz ke apa, Rizal? Insya Allah, mumtaz. Oh, Masya Allah, amin. Ustaz doakan tau awak mumtaz atau berani, Masya Allah. Jadi, amin. Mudah-mudahan apa yang Ustaz berikan ni memudahkan kita untuk menghafal. Biasalah kita ni ya, orang betul. Melayu, Ustaz kan? Tiba-tiba ya, nak kena hafal Arab ni pening juga. Ya, betul. Tapi bila konsep Ustaz berikan ni memang sangat cantik. Mungkin kita boleh pergi kepada dia punya misil, Ustaz? Okey. Untuk contoh kuliah mujabah bagi ahkam tanah qadiyah syaratiyah muttasilah, iaitu kuliah mujabah kullama in kanat asy-syamsu tadi'ah fan-naharu mawjud, manakala naqidnya iaitu juz'iyah salibah qad la yakunu in kana asy-syamsu tadi'ah fan-naharu mawjud. Okey, contoh ni kena hafal. Yang kedua, kuliah salibah laisa al-batta in kan hadha fakihah kana mawjud, maka nakidnya adalah qad yakunu in kana hadha fakihah kana mawzan. Manakala yang ketiga, makhsusah mujabah in jaa Muhammad al-yawm akramahu, nakidnya adalah makhsusah salibah in jaa Muhammad al-yawm la akramahu. Okay. Yang keempat, muhmalah mujabah in jitani akramtuka, jika engkau datang kepadaku, jika engkau datang kepadaku, aku akan memuliakan kamu. Jadi nakidnya laisal battah in jitani akramtuka. Okey. Manakala yang kelima, muhmalah salibah laisa in kana hadha amilan kana aminan. Jadi nakidnya adalah kullama kana hadha amilan kana aminan. Jadi contoh kena hafal. Contoh kena hafal. Ya, walaupun kita hafal, ada teknik dalam bahasa Melayu untuk ingat bahasa Arabnya. Jadi contoh kena hafal. Okey. Itu sangat penting. Okey, Ustaz. Kita rasa dia orang ni pun memang dah hafal lah apa yang Ustaz berikan. Nota ni memang sangat-sangat saya suka sangat. Ustaz sangat teratur. Baik. Kita ada 5 pecahan, Ustaz, kan? Yes. Mungkin kita boleh kuis sikit pelajar-pelajar ni, nak tengok dia orang ni betul-betul ingat ke tak ni, Ustaz. Ustaz test dia sikit, Ustaz. Okey. Saya Hidayah. Apakah nakib qadiyah syartiyah muttasilah kuliah salibah? Juz'iyah mujabah. Ya, betul. Laju je. Saya ingat nak tunggu dia fikir dulu. Dah jawab terus dah. Okey, mungkin kita boleh test siap satu poin tu apa contoh dia, kan? Okey. Okey, Daniel, apa contoh bagi kuliah salibah berserta dengan nakibnya? Kalau sayang jangan marah. Kuliah salibah juz'iyah mujabah. Apa contohnya? Laisal bittah. Okey, laisal bittah. Okey. Laisal bittah in kana hadha faqihatun kana mamuzan. Okey, betul. Batu tukar kepada juz'iyah mujabah. Jadi kod qad yakunu in kana hadha faqihatun kana mauzan. Ya, betul. Betul, Ustaz, ya? Okey, betul. Masya-Allah. Last Ustaz, okay. Sebelum kita pindah pada seterusnya. Okey. Kalau makhluk sultan pula apa misil dia? Boleh, Ustaz, soalan tu? Okey. Okey, siapa nak try? Siapa pula? Fahmi ke? Hanif Fahmi? try. Kalau makhluk sultan apa dia punya ni? Contohnya. Okey. Hanif Fahmi jawab. Okey, untuk makhluk mulan, contoh dia in jaa Muhammad al-yawm akramuhu. Nakid dia makhluk sultan maksusah salibah in jaa Muhammad al-yawm la akramuhu. Okey, betul. Betul, Ustaz? Okey, betul. Masya-Allah, tahniahlah, korang semua ni memang pandai-pandailah. Saya pun cak tahniah kepada Ustaz sebab Ustaz boleh didik doa ni semua boleh jawab dengan baik, Ustaz. Alright, mungkin kita nak seterusnya ke atau okay, bagaimana, Ustaz? Okey, tapi sebelum tu, yeah. Walaupun dia ada teknik ni, saya harap menonton di rumah juga, yeah, dapat sentiasa buat latihan, sentiasa. Oh. Yang penting sentiasa buat latihan. Kalau kita hafal tidak buat latihan tak boleh juga. Nanti blank pula, Ustaz. Sentiasa buat latihan. Jadi selalu buat latihan tu kita selalu jumpa dan kita mudah nak jawab. Ya, betul. Yang penting latihan tu sangat penting. Oh, penting. Okey, cantik, Zat.
Seterusnya. Okey, baik, kita masuk kepada soalan yang ketiga, bidang usul fiqh. Okey, tadi soalan yang kedua. Yang tadi soalan kedua. Kedua berapa markah, Ustaz? 20 markah. Oh, tadi 20, 20. 20 dan 40. Oh, ini 20 lagi. 20. Masya-Allah. Okey, untuk soalan yang ketiga, saya pergi kepada soalan jim. Alright. Bayyin al-murad bi al-iqtida' wal-wad' fi al-istilah hukum syar'i. Okay, saya minta Faizal untuk jawab soalan ini. Okey, Faizal? Yes, Ustaz. Okey, silakan. Okey, sebelum tu Faizal. Yang penting tekniknya adalah pastikan kehendak soalan, iaitu bayyin. Kehendak dia adalah bayyin dan jawab apa yang diminta. Okey. Ha, boleh ke Faizal? Ataupun ada ke kawan-kawan kita nak tolong Faizal ni? Ada tak kawan-kawan kita? Siapa nak dah bersedia nak cuba? Hidayah ke? Boleh Hidayah? Boleh. Okey, bantu kawan kita. Silakan. Soalan Jim. Okey, Jim. Tidak, maksudnya talaba fi'lu au tarafa ala sabil izaf au tarjih. Okey, betul. Betul, Ustaz. Alright. Okey, mana kata al-wad' ini? Maksud dia? Okey, siapa pula al-wad' ini? Fahmi. Fahmi senyum je kan? Okey, sila jawab. Al-wad'i. Wa wad'u syai'in sababan li syai'in aw syarata lahu aw man aw mani'an minhu aw ghairu zalik. Okey, betul. Betul, Ustaz. Okey, betul. Dahsyat juga Fahmi ni. Okey, Ustaz. Okey, seterusnya soalan yang kedua. At-tahrim huwa talab asy-syar' al-kaf 'an al-fi'li 'ala sabilil jazmi wal ilzam. Ini adalah keterangan dia. Kehendak dia adalah had dalila minal Quran ala zalik. Dia nak dalil, Ustaz. Okey, dia nak dalil. Ini keterangan, ini kehendak dia. Dia nak dalil daripada Al-Quran. Okey, dalil daripada Al-Quran. Siapa nak cuba ni? Daniel. Okey. Okey. Silakan Sakinah. Anis. Untuk wa'budullaha wa la tushriku bihi syai'an. Okey, betul. Jadi kata kuncinya adalah wa'budullaha wa la tushriku bihi syai'an. Itu adalah kata kunci. Boleh dapat eh? Anis Sakinah? Boleh. Okey, untuk soalan dal. An Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-qatilu la yaris. Jadi kehendakkan soalannya adalah ayin al-hukm syar' al-hukm al-wad'i ma'a bayanil khitab al-syar'i min hadzal hadis. Okey, Tabrani, cuba jawab soalan ni. Apakah hukum yang terdapat dalam hadis tersebut, Ustaz, kan? Yes. Berdasarkan hadis ni, tentukan apa dia hukum wad'i berdasarkan hadis ini. Okay. Al-qatilu la yaris. Tabrani. Hukum dia al-mani. Okey, jadi okey, keterangan dia? Hukum dia al-mani. Okey. Okey. Okey, betul? Bayyin. Terangkan. Ma'a bayyin. Jadi seterusnya kita dah. Wa ma yalzimu min wujudihi adamul hukum aw butlan as-sabab. Ya. Oh, betul, Ustaz? Okey, betul. Masya-Allah. Okey, itu dia penerangan daripada hadis tersebut, Ustaz, kan? Ya, betul. Okey. Baik, itu berapa markah tu, Ustaz? Ini 4 markah. 4 markah. Maknanya dia kena bagi dalil, berdalil. Dapat 2 markah dan penerangan 2 markah. Ya, betul. Masya-Allah, 4 markah besar tu, Ustaz. Okey, boleh kita terus lagi? Okey. Untuk soalan yang keempat, soalul rabi'. Ini berkaitan dengan usul fiqh juga. Aha. Kita mulakan dengan soalan yang pertama. Maknanya yang ini tadi 20, 20, 20. Yang ini 20 lagi. Ya, jadi kesemuanya adalah 80 markah. Oh, 80 markah. Yes. Untuk bahagian B, 80 markah. Mm-hmm. Okey, saya minta Hanif untuk cuba soalan yang pertama.
Bismillah. Arif wasalih musallah. Okey, jadi soalan tu nak apa, Anik? Dia nak takrif. Okey. Jawapannya adalah ya masalih lam yansus asyari' ala ilwa'iha wala ala i'tibariha. Betul. Maknanya takrif ni kena hafal lah, Ustaz, kan? Ya, takrif nak tak nak kita kena hafal. Okey, cantik. Seterusnya? Okey, seterusnya. Atau berani untuk soalan kedua. Bagikan contoh aja, Ustaz. Ya, betul. Iaitu berikan satu contoh untuk masalih al-mursalah. Okey. Contohnya, jawazu naqlil a'dha. Ya, betul. Diharuskan pemindahan anggota badan. Okey, betul. Masya-Allah. Okey, Ustaz. Lagi, Ustaz. Okey, seterusnya. Soalan ba. Anis Sakinah. Ya, Ustaz. Okey, cuba soalan ba. Kena jenis syarat min qablina. Okey. Di antara jenis dia. Okey, jadi soalan ni kendak dia apa? Dia nak jenis syarat min qablina. Kendak soalan ni uzkur. Jadi nak apa? Berikan. Okey, sebutkan. Okey. Okey, maqama dalil ala annahu maqbulun alaina. Okey. Yang kedua, maqam madalil al-annahu mansuh bihaqsina. Okay. Yang ketiga, malam yasin ad-dalil ala baqa'i hukmi aw'alihina. Okey, betul. Ada tiga jenis untuk syarman qablana. Anwa' ni jenis-jenis, Ustaz, kan? Ya, betul. Okey. Jadi, dia telah tersebut tiga jenis syarman qablana. Oh, satu mewakili dua markah. Yes. Okey, kita terus lagi. Okey, soalan Jim. Hidayah, boleh... Cuba soalan pertama, soalan Jim yang pertama. Okey. Mustahid mustaqil al-istiklal bi qawa'idihi. Okey. Yang kedua, mustahid darjih arif bi adillah al-mazhab wa qa'im bi taqriruha. Okey. Yang ketiga, mustahid al-fataya qa'im bi hifzil mazhab wa aqlihi wa fahmihi. Okey, betul. Masya-Allah. Okey, cantik. Aha, seterusnya soalan yang terakhir iaitu cuba Hanif Fahmi untuk soalan yang terakhir. Ana ya Ustaz. Ya. Okey, fadal. Soalan dal. Soalan dal ke? Ya, okay, silakan. Dal. Wadih hukum. Hukum dia bunuh halib haram. Okey, betul. Betul. Hukum dia haram. Okey, sebab, okay, sebab dia? Sebab haram? Sebab haram. Sebab apa? Bank susu haram. Okey, sebab dia al-jahalah baina sayyidat. Okey. Al-ati yukman mi'ta'il labanihinna. Ya. Okey, jadi? Kalau mungkin... Fala yumkin ma'rifah al-ummi al-hakikah lihaza tifli lima yu'addi ila akhtilatil ansab. Maksud dia, ketidakupayaan mengenal pasti golongan ibu yang menermakan susu mereka, maka tidak mungkin kita dapat mengetahui ibu sebenar bagi kanak-kanak itu kerana ia membawa kepada pencampuran nasab atau keturunan melalui pencampuran susu. Jadi soalan ini dia minta... hukum insyak bunuk halib iaitu bank susu. Hukum dia. Ini berkaitan dengan isu-isu semasa. Baik. Okey, Ustaz. Ini kita dah berada pada soalan yang keempat, Ustaz, kan? Ada soalan terakhir. Baik. Mungkin kita boleh pergi pada soalan seterusnya, Ustaz. Okey, boleh. Aha. Kita pergi kepada soalan bahagian A semula sebagai soalan latidubi iaitu... Imla al-faragat bil ijabati sahihah. Okay, saya minta Faizan untuk jawab soalan yang pertama. Alright. Tadi kita dah habis sampai dah ujung habis. Dah. Aha. Ini kita banyakkan latihan kita untuk banyakkan bahagian latihan A tadi. Pula. Maknanya sampai pada soalan yang tadi itu kita dah dapat full markah. Yes. Maknanya bahagian pertama bahagian A 20 markah dan bahagian B 80 markah. 80 markah. Yes. So maknanya kalau kita dapat jawab ke semuanya tadi InsyaAllah InsyaAllah kita dah boleh dapat semua dalam ni. Baik, Ustaz.
Kita nak pergi yang ni untuk soalan yang first tadi Ustaz kan? Ini untuk mula-mula. Yang lain pula dah okey. Untuk okay, bahagian silakan. Ni. Okey, soalan pertama. Faizal? Ya Ustaz. Okey, soalan pertama. Al-Muslim lam yashtagshilu biqawanin al-fikru ila fi asfi abasi. Okey, betul. Okey, soalan kedua. Okey, Faizal lagi. Cuba soalan yang kedua. Dilalah da'u al-hamru ala fitru. Hazihi dilalah wairul lawziyah al-wadi'iyah. Okey, betul. Soalan ketiga. Ta'rif khabari huwa kullu murakkab yahtamilu as-siriku wal-kizbu lizatih. Ya, betul. Okey, cuba Daniel untuk soalan keempat. Daniel. Ya Ustaz. Okey, soalan empat. Al-khassah ya kulli kharij anil mahiyah al-khass biha fi jawab ayu syai'in fi irbihi. Ya, betul. Okey. Soalan yang kelima. Kelima. Ahadu min syurut ta'rif ya al illa tatawakifu ma'rifatu ta'rif ala ma'rifatul mu'arraf. Ya, betul. Yang all pentingnya right. Di sini adalah ulang kaji semua tajuk. Okey. Ulang kaji ke semua tajuk. Ke semua tajuk. Cantik. Kalau orang Arab cakap minggit ila gil. Minggit ila gil. Oh. Daripada kulit ke kulit. Daripada kulit ke kulit. Itu zaman saya ingat. Istilahnya. Minggit ila gil. Itu zaman saya belajar dulu. Oh. Daripada kulit ke kulit. Oh. Istilahnya Ustaz, tanda harga pun kena ingat juga. Okey Ustaz, mungkin Ustaz boleh recap balik daripada awal perbincangan kita tadi satu persatu sehingga ke 100 markah kita dalam subjek ni Ustaz. Okey, untuk bahagian A ni kita telah jawab 20 soalan objektifal bagai bentuk. Bahagian B ada 4 soalan. Yang mana bahagian A tadi kita bahagian B soal awal tadi kita telah menggunakan kaedah mengingat. Jika masih ingat kaedah mengingat untuk at-ta'rif iaitu apa dia Faizal? Aha. Okey Faizal. Di soalan pertama ni kita ada menggunakan kaedah mengingat untuk at-ta'rif. Ta'rif. Silakan. Untuk ta'rif hadutam. Mana sebut secara Jamal. Keseluruhan semua? Jamal Qori. Jamal Qori fasih Quran. Ya. Yeah. Okey. Kalau untuk ta'rif hadun naqis kita ada dua. Yang pertama, jom belajar falsafah Quran. Okey. Yang kedua, fikir. Okey. Kalau untuk ta'rif bersamtam, jom Khamis. Okey. Kalau untuk ta'rif bersam naqis, Khalid. Okey, betul. Okey, untuk soal Ustaz ni, kita juga ada menggunakan kaedah mengingat. Siapa pula nak sebut? Mengingati ahkam tanaqud al-qadhiyah al-hamliyah dan untuk mengingat ahkam tanaqud al-qadhiyah al-syartiyah al-muttasilah. Okey, siapa nak cuba? Jangan sedih tu Ustaz. Ya. Kalau okay, merajuk. Siapa? Saya kata kunci kalau merajuk. Kalau untuk, merajuk, dia lagi best. Untuk ahkam tanaqud al-qadhiyah al-hamliyah. Siapa kuat merajuk? Try. siapa dia? Tak berani ke hidayah ni kuat merajuk ni. Okey, silakan. Tak berani. Yes. Alright. Hidayah tak berani. Okey. Hidayah silakan. Okey. Kalau merajuk jangan sedih. Kuliah mujabah dusya salibah. Okey. Kalau sayang jangan marah. Kuliah salibah dusya mujabah. Okey. Syadunya malam, syadunya siang, syasya mujabah, syasya salibah. Muhmari, muhsayang, muhmalah mujabah, muhmalah salibah. Okey, betul. Untuk kodiah hamiyah. Untuk kodiah syatiyah, kalau merajuk jangan sedih. Okey. Kuliah mujabah, dusya salibah. Kalau sayang, jangan marah. Kuliah salibah, dusya mujabah. Makhluk mulain, makhluk sultan, mahsusah mujabah, mahsusah salibah. Moh mari kita serang, moh malam mujabah, kuliah salibah. Moh sayang, moh sayang kita menari, moh malam salibah, kuliah mujabah.
Okey, kita boleh jawab tak Ustaz? I love you too. Wah. Okey, jadi ada satu lagi Ustaz kan? Yang kita belajar teknik tu? Ya. Okey, siapa nak try pula? Siapa dia? Tak berani nak cuba ke? Daniel nak try? Ada satu lagi? Okey, Daniel untuk ahkam tanakut qadiyah syartiyah muttasilah, Daniel. Okey, Daniel. Qadiyah syartiyah muttasilah. Okey, ahkam tanakut qadiyah syartiyah muttasilah. Kalau merajuk ya, Ustaz? Ya, betul. Sama juga guna kalau merajuk, yang tengah-tengah tu je berbeza. Kalau merajuk, jangan sedih. Ya. Kalau merajuk, kuliah mujabah. Jangan sedih, juz'iyah salibah. Cantik. Kalau sayang, jangan marah. Kalau sayang, kuliah salibah. Jangan marah, juz'iyah mujabah. Makhluk mulan, makhluk sultan. Makhluk mulan, maksusah mujabah. Makhluk sultan, maksusah salibah. Okay, betul. Keempat, muhmari kita serang. Mu'malah salibah dengan kuliah salibah. Okey, betul. Muh sayang kita menari, mu'malah salibah, kuliah mujabah. Yeah, alright, betul. Mantap, mantap. Ha. Apa nama, tapi kalau mak marah kat rumah tu suruh baca buku, itu kita kena bacalah kan. Itu mantra tu, mantra untuk. Okey, Ustaz, kita ada lagi ke nota-nota yang kita tertinggal? Rasanya semua kita dah baca kan? Okey, semua dah baca. Alright Ustaz, mungkin Ustaz ada nasihat untuk Ustaz berikan kepada seluruh pelajar ni supaya mereka ni last-last minit ni jangan tidur banyaklah kan. Ataupun kena kuat belajar lagi sedikit daripada Ustaz. Okey, untuk yang menonton di rumah, untuk semua yang akan mengambil subjek manhaj, banyakkan buat latihan. Buat latihan? Buat je latihan. Dan hafal. Hafal dan tulis. Itulah kata kuncinya. Itu sahaja. Terima kasih Ustaz pada hari ini, Ustaz Zulkhairi bin Zakaria. Yeah. Dan seluruh pelajar semua, Daniel Deni, Muhammad Faizal, Anis Akinah, Muhammad Atabrani, Hanif Fahmi, Nur Hidayah, korang semua ni semua cerdik pandai. Ustaz, diorang ni straight A lah Ustaz kan? InsyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. So, terima kasih semua. Bye-bye sikit. Bye-bye sikit. Okey, terima kasih semua atas kunjungan kelas kita pada hari ini dan terima kasih juga kepada Ustaz Zulkhairi bin Zakaria daripada SMA Al Hasanah Rompin Pahang. Jauh tu. InsyaAllah Ustaz, ada rezeki kita makan ikan patin boleh Ustaz? InsyaAllah. Okey, para penonton sekalian, jangan lupa untuk buat latihan dan latih tubi untuk anda terus sukses dan cemerlang. Okey, kita tamat kita tamat sehingga di sini dalam topik kita pada hari ini, Manahij Al-Ulum Al-Islamiyah. Road to Success SPM 2020. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Didik TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Minhad bin Abdul Hamid. Saya Rosita binti Muhammad. Kami merupakan ibu bapa kepada Azmi Ali bin Minhad, sekolah-sekolah menengah agama Hasanah yang akan mengenduduki peserta SPM pada tahun ini. Besarlah harapan kami agar anak saya dan rakan-rakannya cemerlang dalam peperiksaan SPM, khususnya subjek KBD. Kami mendoakan supaya anak kami dan juga rakan-rakan berjaya dalam SPM pada tahun ini, insyaAllah. Assalamualaikum, saya Azlina binti Muhammad. Saya Muhammad Yatim bin Abdul Ghani. Kami merupakan ibu bapa kepada Muhammad Anif Fahmi daripada SMA Hasanah yang akan menduduki peperiksaan SPM 2020 pada tahun ini. Kami mendoakan agar beliau Muhammad Anif diberi kejayaan dalam peperiksaan pada tahun ini bersama rakan-rakannya, khususnya di dalam subjek KBD.